Sakat beron siapa nak pana? Ku bah. Mana nak wah? Hai wat nang. Ku bah. Ya ra. Ambini no. Ambini no kau dek. Sobha yang ngabisong di dongja. Cepat ya nah. Cepat sobha. Oh great. Rimchaksoa Sakantikon Rimchaksoa Gitalgipa na. Ke hotel lo cha chang gin. Oh, pandal. Oh. Hey, you not think him day. Ni ka dongjok. Ni ka dongjok. Sao han rang bai mun chi ning jok han de. Ha? Je sama. Ongan ba. Se wis kan ya. Ai wa sama tibira kemari ha ba. Oh, yes ba. Oh, Rimchaksoa ro. Ya. Woo! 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 Nangji seksa sa sonha Namba ku sa panak manha Ma jisu nama Jisu nama Namba ki jisu nama Jisu nama Jisu nama Jisu nama ta kebena Jisu nama ta kebena Down to one breeze, rip to one breeze. Jishun katana batan ri, shubatan ri. Jishunam ko chan chiara. Jishunam ko chan ri. Jishunam ko chan ri. Thank you.
Ya tri ga sode. Wa, ga ga. Kek tas thai. Ba. Ya. Adeng-adeng khai ba. Adeng-adeng khai ra. Test tan sing. Memorial rak boh mai ko. Memorial rak boh mai ko. Kitchen lang ya ko. Ha? Kitchen. Kitchen rak baje. Ni de kui don sakit sak ni. Aku nak kena kui batta. Kui batta. Ni ramai aku ni. Yo lai ton sakit sak ni. Yo. Yang ding di gairu ko ba. Yo. Oh, ya, ramai tak. Ini sakat tunggu ama. Uwe. Tunggu berani. Nyaut pak hidup. Fortress. Taki. Oh, tak pinak ko tunggu. Tunggu mana? Tunggu tahu nak tumis sobat kan eh ba. Kayak perak ko nak pi ni ya. Rajing ki perak ko nak. Rajing perak ko nak. Ya rajing perak. Eh, mandirang foto kat rumah. Oi, rajing perak sabar. Ya, cuma ambuk orang kebakun ni nak kan? Oh, gadung ni ni gapi ha. Tu wat sebab tu sini aja kon. Tu eh. Eh, buk orang saru ira. Oh, setelah nang. Eh, perak buk orang kita nunggu setelah ya. Ira. Selamat nang. Nuka cik ya borang. Tushing ha, cimang dah laka. Tuat sepajok. Ayuh ah, nukun tak ada dia. Ini berang-berang sama induk ngaci deh. Hei, cakap berat siapa nak panah. Kupan. Tuna enak wah. Hai, wat nang. Ambilino kau dek sobha yang langsung di dongja cepat enak cepat sobha. Oh great. Wih, siklar dong masih nak. Bau. Bau siklar ah. Ini kau punya. Wih, ini kau punya. Pasu saya tunggu. Mama sih, saya pernah mati saya sebut mana. Mana sih kamu? Kau tu nak sebut tak cakap yang fadat tayu mai kita. Hai, cak mana ni kan? Kita merakukan.